tú puedes girar un tolampesayo. Ok, semua orang, galakkan seronokan. Oh, oh, Cupid dulu. Panas, musim panas, pantas, setia dengan mereka berasa pantas. Ini musim panas. Jadi awak nak cakap, walaupun sekarang awak budak perempuan, awak masih suka berseronok macam dulu-dulu? Tentulah, Bacik. Jadi awak tak kisah kalau saya buat macam ni? Takkan awak tak kisah kalau saya buat macam ni?